Okay, so chapter 10 adalah application of differentiation. Dia terbahagi kepada dua subtopik. The first one adalah extremum problems. Second one adalah rate of change. Okay, so kita try untuk cover sampai 10.1.3 hari ni. Okay, so the first one adalah critical points. Okay, so cuba awak baca dulu definition. Baca dulu daripada point pertama sampai point yang ketiga ni. Kedua. Okay, dah? Alright, so kalau kita tengok dekat sini, critical points. Points yang critical berlaku bila derivative is zero or undefined. Derivative maksudnya apa? Derivative adalah hasil differentiate. Okay, so derivative kita boleh labelkan dia sebagai dy dx atau f prime of x. Okay, ataupun dari segi bahasa kita tahu dy dx sebenarnya adalah gradient. Okay, so kiranya gradient awak dekat point tu it's either zero ataupun dia adalah undefined. Dia boleh jadi dua-dua. Okay, so tak semestinya zero sahaja, tak semestinya undefined sahaja. Boleh jadi dua-dua, boleh jadi salah satu sahaja. It's all, bukan and kat tengah ni. Okay, so untuk critical point yang mana dia adalah equal to zero, kita ada nama lain untuk dia. Kita panggil dia sebagai stationary point. Okay, so tengok dulu dekat graf-graf yang saya ada dekat bawah ni. Okay, so kita dah divide into two classification. Okay, so the first one, the upper graphs are for stationary point ataupun f prime x is equal to 0. And then bahagian bawah adalah for f prime x is undefined. Okay, so dekat dalam graf ni, awak rasa dekat mana titik, at what point, at which point yang kita punya derivative tu adalah equal to 0? Dekat mana? Bawah ke, atas ke, tengah ke? Dekat atas sekali. Okay, so exactly at this point, dia punya gradient punya line, tangent line dia adalah macam ni. Okay, so bila tangent line macam ni, maksudnya kita punya f prime x is equal to 0 lah. Okay, so critical point awak betul-betul duduk pada maximum point dekat situ. Okay, so ini adalah untuk graf yang set. Okay, kalau untuk graf yang smile, sama juga, dia dekat bawah. Okay, so dekat bawah ni betul-betul pada kita punya minimum point. Okay, minimum point ataupun kita boleh panggil dia sebagai stationary point ataupun boleh juga panggil sebagai critical point. So dia ada banyak nama untuk benda ni. Okay, so dekat sini awak tahu dia punya sifat gradient dia adalah f prime x is equal to 0. Okay, so kalau untuk graf yang ini, dekat mana kita punya dy dx equal to 0? Dekat tengah-tengah tu. Okay, so it's over here. Dekat betul-betul di tengah sini, ini adalah dy dx equal to 0. F prime x equal to 0. Okay, so yang kita labelkan, yang kita pangkah ni sebenarnya this one adalah critical point ataupun stationary point. Okay, so kalau untuk bahagian f prime x undefined. So kenapa dia undefined? Dia undefined sebab dia tiada gradient dekat situ. So kalau awak tengok dekat sini, betul-betul dekat tengah ni, there is no graph over here. So memang dia undefined lah. So dia tak ada gradient pun dekat situ. Okay, dekat sini. This one, so kita labelkan dia sebagai C. So C tu adalah tempat di mana berlakunya awak punya critical value awak berlaku. Critical point awak berlaku kat situ. Okay, so kalau dekat graf yang kedua, dia punya critical point dia berlaku di tengah-tengah. Okay, dekat betul-betul dekat sini. Sebab apa? Sebab kita punya tangent line dia akan jadi tegak macam ni. So kalau tangent line tegak macam ni, kita punya gradient adalah undefined. Right? So sama juga macam graf yang paling akhir ni. So gradient dia tangent dekat sini. Line of tangent dia dekat sini. So gradient dia akan jadi undefined. Okay, settle. Alright, so patah balik dekat atas. Okay, so saya nak awak fokus dekat bullet yang this one, 3 sampai 5 ni. Okay, so kita tahu critical point, nama pun point. So dia mesti akan ada
coordinate of y dengan coordinate of x. Okay, so dia ada x dengan y. So kalau dalam bentuk xy, kita panggil dia sebagai point lah. Kalau dia x sahaja, kita akan sebut dia sebagai number. Okay, kalau y, kita akan sebut dia sebagai value. Okay, contoh let's say sekarang kita punya critical point adalah 1, 0. Okay, soalan suruh awak state the critical number. So critical number jawapan kita adalah 1, betul. Okay, kalau critical value jawapan awak adalah 0, betul. Itu sahaja beza dia. So number untuk x, value untuk y. Okay, so point untuk coordinate the whole thing. Right. Okay, so jom. So kita terus pergi kepada example yang pertama. Okay, patah balik ke bawah. Okay, so example pertama soalan kata find the stationary points. Okay, dia kata dekat kita stationary points and stationary values. Okay, kalau points awak tahu dia mesti dalam x, y. Kalau values kita nak value of x ke value of y? Value of y. Okay, so untuk stationary, awak ingat balik, patah balik dekat atas. Okay, so kita ada dua. Untuk f prime equal to 0 dengan undefined. So stationary fokus hanya kepada this part sahaja. Okay, so means that kita akan cari bila f prime x dia is equal to 0. Right, so first step adalah kita akan differentiate dulu. So awak cari dulu f prime x awak. So f prime x is equal to 6x square plus 2x minus 20. Okay, so boleh buat nota dekat sini kalau takut terlupa. So SP adalah abbreviation for stationary point. SP is when f prime x is equal to 0. Okay, so kita ambil sahaja derivative yang kita dah dapat tadi. So kita ada 6x square plus 2x minus 20 equal to 0. Okay, so awak ada kuadratik sekarang. So kalau ikutkan kita solve kuadratik lah. Tapi before nak solve kuadratik, awak mesti pastikan dia dalam bentuk simplest. Dan dia punya x square mesti positif ke negatif? Positif, okay. So dalam case kita sekarang, kita boleh simplify. So nak bahagi everything dengan berapa? 2, okay. So bahagi everything dengan 2, kita dapat 3x square plus x minus 10 equal to 0. Okay, so now just factorize sahaja. This one baru pakai calculator. Kita dapat 3x minus 5 dengan x plus 2 equal to 0. Okay, so kita akan dapat two values of x, 5/3 dengan negative 2. Right, settle. Okay, so kita tak settle lagi. Dia nak points dengan values. Awak baru jumpa number. Okay, so over here adalah numbers. Ni adalah stationary numbers. Alamak, tak muat. Okay, so jom. Kita nak cari dia punya point. Maksudnya nak cari dia punya y coordinate lah. So kita ada two values of x. So meaning that kita akan buat when x equal to 5/3. Okay, another one is when x is equal to negative 2. Okay, so awak sekarang nak cari nilai y. Awak nak masukkan dia pada function asal ke pada function yang awak dah differentiate? Pada function yang asal lah. Okay, sebab function asal adalah y. This one, fx dekat sini maksudnya dia adalah y. Kalau f prime dekat sini maksudnya adalah dy dx. So kat situ maksudnya awak cari gradient bukan cari point. Okay, so masukkan dalam function asal. Right, so kita akan dapat y berapa dekat sini? Tolong kirakan untuk saya. So kita ada 2 darab 5/3 cube minus 5/3 square minus 20 times 5/3 plus 5. Nah, cepat. Negative 440 over 27. Okay, so second value
when x equal to negative 2. So kita dapat 2 times negative 2 cube plus negative 2 square minus 20 times negative 2 plus 5. Kenapa saya tak rasa langsung aircon dia? Okay, so kita akan dapat dekat sini adalah 33. Right, settle. Okay, so sekarang kena buat proper conclusion. So first adalah stationary points. Okay, so stationary points are, ada dua lah. So the first one adalah yang ini, 5/3 dengan negative 440/27. And then the second one is negative 2 dengan 32. So awak akan dapat 5/3 dengan negative 440/27. Okay, another one is negative 2, 33. Okay, so ini adalah stationary points and then kena state juga awak punya stationary values. Stationary values are negative 440/27 dengan 33. Okay, settle. Oh, panasnya Masya Allah. Dah? Belum? Sudah. Okay, jom. So, next example, nombor 2. Okay, so dia kata dekat awak, find the critical number. Critical number means that kita kena cari value of x dengan coordinate of critical point. Coordinate means that you need to give it in the form of x and y. Okay, so this is our function. Alright, so let's first differentiate the function given to us. Okay, so awak akan dapat f prime x. So function ni macam mana kita nak differentiate? Kena pakai rule apa? Power rule. Sebab ada bracket, ada power. Okay, so first step, power turun ke depan. So dapat 2/3. And then dalam kurungan salin x square minus 4. Okay, power tolak 1 dapat apa? Negative 1/3. Okay, and then differentiate dalam bracket kita dapat 2x. Okay, so just simplify kita punya jawapan from here. So, kita nampak kita ada 2 dengan 2 dekat sini. So, constant combinekan. So, awak akan dapat 4x/3. And then, kita ada x square minus 4 to the power of negative 1/3. Okay, so untuk cari critical point, awak kena bawa power negatif tu turun ke bawah. Dia kena dalam bentuk fraction. So, kita akan dapat 4x atas. And then, bahagian bawah awak akan jadi 3 times x square minus 4. And then, power kita 1/3. Okay, settle. Ini adalah first derivative kita. Okay, so untuk cari critical point, okay, so daripada definition page pertama tadi, critical point ada dua condition. Yang pertama, dia mesti equal to 0. Satu lagi, dia mesti undefined. Okay, so kita kena buat dua-dua. So, the first one, kita akan buat for f prime x is equal to 0. Okay, so tengok sahaja pada awak punya derivative over here, f prime x awak dekat sini. Okay, so f prime x equal to 0, kita hanya perlu ambil bahagian atas dia sahaja. Bahagian atas sahaja kita ambil untuk f prime x equal to 0. So, awak akan ada 4x equal to 0. So, x is equal to 0. Okay, itu adalah untuk f prime x equal to 0. So, kalau untuk lagi satu, for f prime x undefined. Okay, undefined, saya bagi contoh simple dekat awak. Let's say kita ada function 1/x. Macam ni. Okay, so dia akan jadi undefined kalau apa yang equal to 0?
yang denominator dia equal to 0. Okay, so denominator bawah ni equal to 0. So dia adalah undefined. Okay, so sama juga konsep dia dekat sini. Untuk cari yang undefined, kita hanya perlu ambil bahagian bawah sahaja. Okay, ambil je bahagian bawah sini. Right, so ambil bahagian bawah, awak akan buat dia equal to 0 lah. So 3 dalam bracket x square minus 4. And then to the power of 1 over 3 equal to 0. Okay, so kita nak solve for our x sekarang. So pindahkan semua benda. So awak akan dapat 3x square minus 4. Salah. Pindahkan 3 dulu guys. So dia jadi x square minus 4 power 1 over 3 equal to 0. Okay, so kat belah kanan tu 0, power 1 over 3 tu hilang terus. So dia dapat x square minus 4 equal to 0. Okay, so saya nak pindahkan 4 saya ke sebelah kanan. So saya dapat x square equal to 4. Hence, x kita adalah 2 dengan negative 2. Plus minus 2. Okay, so daripada sini awak dah boleh buat conclusion. So what are your critical numbers? 0, 2 dengan negative 2. Betul? Critical numbers. Kita ada 0, 2 dengan negative 2. Okay. Tak muat pula ni. Okay, jom. So, sekarang kita nak cari coordinate of critical point pula. So, coordinate senang saja. Hanya perlu cari awak punya value of y sekarang ni. Okay, so the first one is when x equal to 0. Okay, so kita punya y, kita akan dapat berapa? 0 square minus 4 to the power of 2 over 3. Bagi dalam point 4 decimal places. 2.5198. Okay, betul ke? Cuba check. Betul. Alright. Okay, and then next value when x equal to 2. Okay, so when x equal to 2, y is equal to 2 square minus 4 power 2 over 3. Jangan pakai calculator, dapat apa? 0. Okay, so last value when x equal to negative 2. So y pun akan dapat 0 juga. Okay, settle. So buat conclusion critical point. Okay, so critical points kita ada 3 lah. So yang pertama adalah 0 dengan 2.5198. Okay, second critical point is 2 dengan 0. The third critical point is negative 2, 0. Okay, settle. Okay, boleh? Boleh. Right, settle. Jom, next example. Last one. Okay, so find the critical point of the curve. Okay, so dia kata dia nak critical point. Okay, so curve kita sekarang is this one. Right, so bila nampak this one, awak nak differentiate guna cara apa? Nak pakai quotient ke? Tak perlu kan? So buat apa? Bawa dia naik ke atas. Okay, so bawa dia naik atas dulu. So awak akan dapat 2 times x square minus 1 power negative 1. Okay, so daripada sini dah senang dah untuk awak differentiate. Kita hanya perlu pakai power rule sahaja. Kalau boleh elak quotient dengan produk, elak. Okay, so f prime kita akan dapat 2 salin sebab dia constant. And then power bawa depan dalam kurungan salin. Power tolak 1. Differentiate dalam kurungan, settle.
Okay, so simplify everything over here. So kita akan dapat negative 4x dengan x square minus 9 power negative 2. Okay, so remember what I said just now. Untuk critical point, kita kena bawa dia turun ke bawah. Power negatif tu kena pindahkan dia ke bawah. So kita akan dapat negative 4x over x square minus 9 square. Okay, so jom kita dah settle differentiate. Sekarang kita nak cari critical point. So critical point, ingat balik ada dua condition. Yang pertama, for f prime x is equal to 0. Okay, so another one is for f prime x undefined. Okay, so kita akan buat satu-satu lah. So untuk yang bahagian negative 4x ini adalah untuk yang equal to 0. And then bahagian bawah adalah untuk dia undefined. Okay, so awak akan dapat dekat sini, the first one is negative 4x equal to 0. So x kita is equal to 0 juga. Okay, so untuk undefined ambil sahaja bahagian bawah. So awak ada x square minus 9 square equal to 0. And then bawa hilangkan the power 2. So dapat x square minus 9 equal to 0. Right? And then saya bawa 9 ke sebelah kanan. So kita dapat x square equal to 9. So x dapat 2 values. 3 dengan negative 3. Okay, so last step sekarang kita nak cari dia punya critical point. Sekarang soalan tak minta number. So tak perlu state lah ini adalah number awak. Okay, dia hanya nak point sahaja. So terus cari kita punya y value kita. Okay, so when x equal to 0 and then when x equal to 3, satu lagi when x equal to negative 3. Okay, so remember to substitute these values into your original function. So kita akan dapat for x equal to 0 adalah y equal to negative 2 over 9. Okay, and then when x equal to 3, saya cepat sikit So when x equal to 3, masukkan je dekat dalam function awak. So awak akan dapat y equal to 2 over 3 square minus 9. Okay, so bahagian bawah awak sekarang dia jadi apa? 0. So 2 divide by 0 is undefined. Okay, so sama juga case dia bila kita ada x equal to negative 3. So awak akan dapat y equal to 2 over negative 3 square minus 9. This one is also undefined. Okay, so daripada sini kita boleh buat conclusion. Berapa je critical point yang kita ada? Satu sahaja, which is 0, negative 2 over 9. Okay, critical point kita ada satu sahaja guys. Okay, so critical point memang ada satu. Tapi awak punya critical number ada berapa? Ada 3 lah, betul. Critical value satu sahaja. Yes. Alright, good job. Okay, settle. Boleh faham? Subtopik pertama. Subtopik bawah subtopik pertama. Solve the subtopik. Okay, so jom kita nak teruskan. Lagi. Turun lagi. Okay, so next awak akan belajar pasal how to determine maximum and minimum point. Kenapa max dengan mix? Okay, so kita nak tentukan maximum dengan minimum point. Okay, so kalau saya patah balik kepada graf yang kita ada dekat atas ni, this one. Okay, so awak ada these two graph. Awak nampak dekat sini. Okay, so dekat dua bahagian ni dia ada perbezaan lah. Maksudnya untuk yang pertama, this one kita panggil dia sebagai
maximum point. So dekat sini kita panggil dia sebagai minimum point. Okay, so untuk yang first dengan second derivative ni, dia sepatutnya only applicable untuk menentukan sama ada awak punya point yang awak ada tu, dia adalah di atas ataupun di bawah sahaja. Okay, dia adalah untuk case yang stationary point. Untuk case critical point yang this one, undefined, dia tak ada pun dia punya maximum dengan minimum. Okay, sebab maximum dengan minimum hanya berlaku di bahagian stationary sahaja. Okay, dia ada max, dia ada min dekat sini. Okay, so yang ini max, yang ini min. Alright, so jom. Okay, so saya tak nak explain dia punya ni dekat awak, benda-benda panjang ni. Nanti lepas awak dah buat example ni, awak baca balik. So kita terus pergi kepada bahagian example untuk lebih jelas. Right, so soalan kata dekat kita find the stationary points, alright, and determine the maximum and minimum point. Okay, dia suruh kita cari stationary point sahaja dulu. Okay, sebab apa? Sebab daripada stationary point ni awak boleh tahu dua benda lah, sama ada dia adalah maximum ataupun dia boleh jadi minimum. Okay, so stationary point tu dia punya general dia. Okay, and then soalan sambung lagi. Dia kata tentukan yang mana satu max, yang mana satu minimum. Okay, so first step kita untuk cari stationary point tadi adalah differentiate dulu. Okay, so find the first derivative. So kita akan dapat 3x square minus 6x plus 9. Salah. 12 Sorry lah. Thank you. Okay, so 3x square minus 12x plus 9. Okay, and then kita tahu untuk stationary points dia adalah equal to 0. Okay, SP is when f prime x is equal to 0. So this statement over here tak wajib pun untuk awak tulis, tapi just untuk awak recall balik je. Let's say nanti awak nak study, so awak fahamlah apa yang awak buat. Okay, so kita akan buat 3x square minus 12x plus 9 is equal to 0. Okay, so this one kita nak kena bahagi dengan 3. Okay, so awak akan dapat x square minus 4x plus 3 equal to 0. Okay, so factorizing this, we have x minus 3 and x minus 1. Okay, so dapat two values of x lah. So x yang pertama adalah 1, x yang kedua adalah 3. Okay, settle. So kita terus cari kita punya stationary point. So the first one is when x equal to 1. Okay, and then the second one is when x equal to 2. Okay, so when x equal to 1, y awak akan dapat berapa? 1 cube minus 6. So dia adalah 1 minus 6 plus 9 plus 1. So kita dapat berapa kat sini? 5 kan? Okay, and then when x equal to 3, so awak akan dapat y equal to 3 cube minus 6 3 square plus 9 times 3 plus 1. This one is equal to 1. Okay, semua orang kira setakat ni? Boleh follow Laju sangat ke? Tidak. Okay, so state dulu awak punya stationary points. Buat dekat bawah. Kalau masih ada ruang lagi. Kalau tak ada, buat kat kanan lah. So, stationary points. Right, ada 2. So, the first one is 1, 5. Okay, the second one is 3, 1. Okay, settle. Right. Now, dekat belah kanan ni, apa yang awak akan buat adalah kita akan buat table of sign. Okay, welcome back to table of sign. Okay, table of sign awak dia akan consist of, sekejap saya tengok, 1, 2, 3, 4 row, 4 column.
Alamak, salah pula. Okay, dah cakap main. Right, so untuk kolom yang pertama, apa yang awak akan tulis adalah interval. Okay, second row is test value. Third row is f prime x. Final row is shape. Okay, settle? Right, and then dekat bahagian belah kanan ni, kita ada two values of x. So, kita susun dia ikut susunan. So, yang pertama adalah 1 and then 3. Okay, so daripada sini datanglah awak punya another 3 column. Kat sini. Okay, so kita akan isi yang pertama sekali untuk dia punya interval lah. So, interval yang pertama is from negative infinity to 1. Not included Okay, and then from 1 to 3. Not included juga. And then from 3 to infinity. Okay, so kenapa tak included? Sebab kita bukan nak tahu dia punya sign pada 1 dengan 3. Kita nak tahu dia punya sign before 1, antara 1 dengan 3, after 3. Okay, so kenapa dekat 1 dengan 3? 1 dengan 3 tu awak memang dah tahu. Dia punya f prime is equal to 0. Okay, that's why kita tak nak tahu dekat situ. So, kita nak tahu sebelum dengan selepas dia. Right, so test value macam biasa, hanya perlu pilih satu value yang ada in this interval. Okay, so untuk the first interval, I choose the value of 0. Okay, and then second interval is 2. The third interval is 4. Okay, so pilih nombor yang betul-betul asalkan dia bukan nombor yang ada dekat atas ini. Okay, and then f prime of x. So, untuk third row, apa yang awak buat adalah awak kena masukkan nilai-nilai yang awak dah pilih ni dalam awak punya f prime over here. Okay, make sure kita masuk dalam function yang betul, bukan function asal. Dia mesti f prime. Sebab kita nak kaji dia punya bentuk gradient sekarang. Okay, so bila masukkan 0 dalam ini, so kita akan dapat value apa? 9. 9 adalah positif ke negatif? Positif. So, awak hanya perlu tulis dia punya sign sahaja. Positif dekat sini. Okay. And then seterusnya, substitute 2. So, 2 masuk dekat dalam ini. Okay. So, cuba try kira slow-slow. Awak dapat apa? Negatif ke positif? Negatif. Okay. So, negatif. Tulis sign sahaja. Negatif. Okay, and then for the last value 4, substitute masuk dalam this one. So, kita akan dapat positive. Okay, thank you. Right, so awak akan dapat positive. Okay, so kita dah tahu dah dia punya simbol. Sekarang kita nak tentukan shape dia. So, kalau positif, awak tahu shape dia macam mana? Bukan senyum, sabar dulu. Shape gradient. Dia akan macam tu lah kan? Arah saya macam ni. Arah saya macam ni, arah awak macam ni lah kan? Okay, so shape dia adalah like this. Okay, kalau negatif dia turun ke bawah. Okay, lepas tu pada positif balik, so dia naik ke atas. Okay, so kalau awak boleh gambarkan graf dia, sebenarnya dia jadi macam ni. Okay, so kita boleh nampak berlakunya kita punya maximum point dekat mana? Maximum point dekat sini, minimum point dekat 3, betul? Okay, so over here is your max. And then over here is your min. Okay, so kita boleh buat conclusion dekat sini. Max point is 1, 5. Okay, and then min point three, 1. Okay, boleh kita? Boleh. Okay,
So, jom kita fahamkan dia based on the graph. Okay, so patah balik pada graf di atas ini. Okay, so tengok dekat bahagian sini. So, awak boleh nampak kita ada satu graf senyum di sini. Okay, so graf senyum dekat sini, saya buat dekat sini, belah kanan ni. This one. Ni graf senyum ke graf masam guys? Masam. Okay, so dekat sini, right. So, saya akan denote positif untuk positive gradient and then negatif untuk negative gradient lah. Okay, so untuk bahagian di sini, bahagian sini, kita punya gradient, is it positive or negative? Positif kan? This one positif kan? So, naik atas lagi dia masih positif. All the way up dia adalah positif. Okay, sampai dekat sini, betul-betul dekat sini dia adalah 0. Betul? Okay, lepas tu bila dia jumpa 0, dia jumpa stationary point, dia pergi ke mana? Dia turun ke bawah pula. So, turun ke bawah maksudnya kita punya gradient adalah negatif, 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 negatif. Okay, kalau awak cuba buat dalam bentuk garisan yang lurus, so belah kiri tu kita boleh buat macam ni lah. Dia tegak. Okay, straight ke atas. And then kalau belah kanan, dia akan pergi ke bawah. Okay, that's why bila awak punya table of sign tadi, kita ada satu ke atas, satu ke bawah. Dekat atas ni akan berlaku kita punya maximum point. Okay, is that clear? Boleh Okay, so sama juga macam dekat sini lah. So, kita nampak dia turun ke bawah. So, turun ke bawah maksudnya dia negatif, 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 negatif sampai jumpa C. Dekat C betul-betul dia adalah 0. Okay, and then dia naik ke atas. Okay, naik ke atas positif. Right, that's why bila dia turun and then dia naik dekat bawah ni adalah awak punya minimum point. Okay, ada soalan setakat ni? Tak ada Make sense tak? Make sense. Okay, so jom. So untuk yang ini, dua graf ni awak kena tengok over here and over here. Okay, so kita nampak gradient dia di sebelah yang pertama ni, graf yang pertama. This one. Kalau awak tengok dia punya gradient dia berubah ke sama sahaja? Gradient dia sama. So maksudnya dekat sini gradient kita adalah positif. Over here dia positif, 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 positif. Dekat C dia adalah 0. Okay, lepas jumpa C dia masih lagi positif, positif, positif sampai atas. So dekat sini berlaku tak kita punya max or minimum? Tidak. Okay, so there is no maximum nor minimum point over here. Okay, sebab dia tidak bertukar sign. So, awak nampak dia sentiasa going up, going up. Okay, sama juga macam graf yang kedua. So, graf yang kedua, kita nampak dia turun ke bawah. So, gradient dia adalah negatif, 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 negatif. And then dekat sini 0. Lepas tu dia turun lagi negatif, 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 negatif. Okay, so graf yang dua-dua ni, ini adalah not maximum, not minimum. Okay, so yang belah kiri ni pun sama. Dia bukan max, dia bukan min. Okay, alright. Jom. Sikit lagi. Okay, so example yang kedua. Right, so example kedua dia kata dekat awak, find all relative maximum and relative minimum point of fx. So step dia masih sama jugalah. So the first one kita akan differentiate dulu. Okay, buat f prime x dulu. Okay, so awak akan dapat dekat sini is 12x squared plus 18x minus 12. Okay, and then kita akan buat dia terus equal to 0. So 12x square plus 18x minus 12 equal to 0. Okay, so remember to simplify your quadratic first. So divide everything with 6. So kita akan dapat 2x square plus 3x minus 2 is equal to 0. Okay, so this one kalau kita factorize, kita akan dapat 2x minus 1 dengan x plus 2. Okay, so terus cari nilai x dengan nilai y awak. So x is equal to 1 over 2 dengan negative 2.
Okay, jom. Saya pergi laju sikit. So, kita akan terus dapat Y yang pertama is 39/4. Right, so Y yang kedua is equal to 41. Okay, biar duduk dekat sini. Kenapa? Sebab awak tak tahu lagi which one is maximum, which one is minimum. Okay, so now let's do the table. Okay, saya copy je table dekat sini. Okay, so value kita adalah 1/2 dengan -2. So, 1/2, -2. Yang lagi kecil adalah -2 lah. So, -2 on the left, 1/2 is on the right. Okay, so apa kita ada dekat sini? Negative infinity to -2. Then -2 to 1/2. Lastly is 1/2 to infinity. Okay, so test value yang pertama kita boleh pilih -3. And then second test value is 0. Lastly saya pilih 1. Okay, so jangan lupa kita perlu masukkan dia dekat function yang kita dah differentiate. Bukan function asal. Okay, kita nak cari dia punya gradient sekarang. Okay, so bila awak tekan calculator untuk masukkan the test value yang kita ada, so you will get the value of positive, negative and positive. Okay, so positive kita tahu gradient dia ke atas, negative ke bawah, positive ke atas. Okay, so from here, dekat mana maksimum awak? Dekat -2. Okay, so minimum kita dekat 1/2. Okay, so awak akan tulis perkataan yang soalan bagi. So, guna perkataan relative. Okay, so relative maximum point is -241. Right, and then a relative minimum point is at 1/2, 39/4. Okay, settle. Okay, so tahu tak kenapa kita guna perkataan relative? Kenapa yang tadi tak pakai, yang ni pakai? Okay, the first reason adalah sebab dekat sini soalan dah mention dah relative, the relative. Okay, dekat soalan yang atas, dia tak ada sebut pun perkataan relative. Dia hanya sebut perkataan maksimum dan minimum sahaja. Okay, itu adalah one of the reason lah. So, lagi satu reason yang lebih kukuh sebenarnya adalah sekarang kan kita ada function kuadratik, kubik kan? Okay, kalau function kubik, kita tahu bentuk dia based on the max and min that we have found over here, bentuk dia jadi macam ni. Lebih kurang. Okay, so maximum awak is up here, minimum awak is down here. Okay, and then kalau ikutkan dekat sini, adakah ini point yang paling tinggi dalam graf awak? Tidak kan? So mana point yang paling tinggi? Ni dekat sini, dia boleh pergi atas lagi kan? Okay, and then yang ini pun samalah. Is this the lowest point in your graph? No, sebab dia boleh pergi bawah lagi. Okay, that's why kita panggil dia relative. Sebab antara dia dan sedara-sedara dia dekat sebelah ni, dia adalah yang paling tinggi. Okay, maksudnya kalau awak fokus dekat dalam bulatan ni, antara dia dengan sedara dia dekat sebelah kiri kanan tu, mana lagi tinggi? Dia lah. So that's why kita panggil dia relative maximum. Contohlah. Okay, so dekat yang minimum pun sama jugalah. So dekat dalam bulatan ini, antara dia dengan sedara kiri kanan dia, dia lah yang paling rendah. That's why kita guna perkataan relative. Okay, kadang-kadang dia boleh guna juga perkataan local. Tu adalah maksud yang sama. Okay, relative maximum sama je dengan local maximum. Benda tu sama.
Okay, so jangan confuse lah dengan penggunaan perkataan dia nanti. Okay, jom. Lastly. Okay, so soalan B, dia kata dekat awak, state the interval for which the function increases or decreases. Macam mana nak tahu function tu increase ataupun decrease? Tengok dia punya grade. Okay, so daripada graph awak over here, okay, daripada kita punya table over here, dekat bahagian mana awak punya function tu dia increase? Dekat sini dengan dekat sini. Okay, sebab saya cakap tadi, untuk tahu dia increase atau decrease, we focus on the gradient. So gradient dekat sini increase, yang ni pun increase juga, dia naik ke atas. Okay, so maksudnya interval dia adalah yang ini dengan yang inilah. Okay, so kita akan tulis dekat sini, fx is increasing at, okay, just write the interval of the positive gradient. So we have negative infinity, negative 2 dengan 1/2 infinity. Okay, so lawan dia adalah decreasing. So fx is decreasing at apa tu? Negative 2, 1/2. Okay, settle. So, buat garisan dekat sini, tulis dekat sini nota awak. Untuk tahukan function tu increase atau decrease, kita fokus pada dia punya gradient. Gradient ataupun f prime x awak. Okay, so kalau increases maksudnya dia mesti positif, decreases mesti negatif. Okay, ni kadang-kadang soalan dia akan tanya dalam PSPM ni. So kalau dia tanya memang awak kena buat table of sign lah. Okay, so itu sahaja untuk kelas kita pagi ni. Saya tak sempat nak masuk second derivative test. So this one kita akan masuk malam nantilah.